accomplished. No. Kita boleh tahu eh dalam game ni. Macam dia? Kita boleh tahu dalam game ni. Apa boleh tahu? Nah, sampah siapa lawan tim sampah, siapa kat atas, lawan tim kuat siapa kat bawah. Banget betul lah. Kami level tu. Satu macet. Mission accomplished. Keluar dah spam. House bottom dulu. Satu naik top. Satu naik top. Tak pakai MP4 dah. Pakai. Dia lain dia tu. Tak siap babi ni. Siap ke? Tak butuh. Kena ambil babi ni. Mission failed. Tak ada soal babi Malaysian tak apa. Apa je tau. Nanti ro. Si Chinese. Yeah, what is it? Mission accomplished. Planting L satu. Lama fokus satu. I Abita, bukan Abita. Iya, masih dia. Depan ni, depan. Kita punya house ni. Eh? Kita house satu. Kita punya house dua, dua. Set satu. Bom set. Kau kita. Market satu, terpas dua. Jadi satu lah. Come on. Market last. Jangan spot je.
Tak boleh? Tak dengar yang kata nerd, aku tengah nembak. Tak. Aku sebab dalam pasok ni dia. Tentung bawah apa ni? Kanan? Top dah tu. Top satu. Alamak. Kanan, kanan. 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 Top last. Kata window. Tidak, SK tu. SK macam SK BP lah. Dia lambat. Lambat lah. Mission accomplished. No prisoners. Thank you. Mana? Ah, lambat je pergi thank you. Macam pakai Unify. Pakai Unify apa? Oh, stop dulu. Belum belum. 10 hari bulan ni. Esok pagi 10 bulan. Di detect eh. Oh, stop satu. Nero. Hospital kan tuan. Air shotgun. Air shotgun masuk. DD satu. L dengan DD. Okay, L lah setelah L. Shotgun lah. Bomb. Mission accomplished. Tidak, dah mula mati dah. Rock and load. Babi, rasa-rasa dia bos. Nero ada. Nero datang tank. Makan. Lagi ni. Lagi tank depan. Bani, tank. L1 Lagi Nero balik. Diam lah, kasi Bani main lah. Dekat tank L1 tu. Tengah tu Bani. Oh, L lah. L masuk. Cakap dengan nama dia. Dia nampak tu. L rapat. Rapat belakangan. Kanan. Makin. Diam lah. Dia bukan ada dalam ni pun bodoh. Tolonglah info pantat. Ni adalah plan lah. Tengah bug view.